Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Pet Shop NASA Global Enterprise di Kuala Krai, Kelantan. Hari ni kita ada buat masa landak mini dah. Landak mini lebih kurang 5 pasir dah. 10 ekor kita ada stok lah, di stok lah ni. Landak mini ni kalau nak buat hadiah kepada siapa-siapa, anak ke isteri ke, memang sesuai dah. Cara nak pegang dia, kita ambil daripada bawah dia supaya dia tidak stres. Landak mini ni juga sejenis highway yang sangat lasak. Dia senang jaga. Makanan dia hanya makanan kucing ni. Makanan kucing, nak jaga dia sangat mudah lah. Makanan kucing saja. Okey, supaya dia tak stres, ambil daripada bawah dia. Jangan pergi atas belakang, nanti dia stres, duri dia ni akan jadi kerah dia. Okey, siapa berminat boleh tekan nombor WhatsApp saya.